Hello, hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Testing. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So, hari ni I akan buat another Shopee haul. But before I get started, kepada korang yang baru, please subscribe my YouTube channel and turn on the bell notification. So, sebelum I start dengan I punya review, I just hope korang doing fine. Okay, kalau korang terjebak ataupun terlibat dengan banjir, I hope you guys dapatkan pertolongan daripada yang betul. I tak rasa macam korang, I tak rasa lagi banjir masuk rumah, I tak rasa, tapi I boleh tolong mana I mampu sahaja. So I hope my friends, my classmates, whoever yang I kenal atau tak kenal, if korang terjebak dengan banjir, I doakan korang sabar. Okay, tapi korang jangan marah I buat video this content sebab it's one of my source of income. I hope korang tak rasa marah atau rasa jengkel sebab I buat video, buat content during this period of time. Okay, so without further ado, without wasting any time, jom kita buka the first bag. Korang dah tengok ke belum my bag review? I baru je post 2 weeks ago. Bag dekat video tu banyak yang cantik sebenarnya, tapi adalah a few honest review from me. I rasa macam sikit. Okay, this is our first bag. Kecil dia, tiny mini cutie. I boleh nampak colour dia, I suka sebenarnya. Tada! Colour dia seksi. Okay, tapi I tak sure apa yang korang boleh muat sebenarnya. Cuma bag ni dia macam lekit-lekit sebab getah dia. Okay, getah dia melekit-lekit. I nak beli warna brown sebab you guys tahu kan, I'm earth tone lover. Earth tone punya colour tu, I suka sangat warna-warna macam tu. But then again, I terlalu banyak warna yang sebegitu, which is I nak try juga beli warna hijau. So this is going to be the new green bag. Tada! Okay, kita buka. Dia punya ni kuat lah. Dia punya ni macam tak mudah kemek, which is dia macam ada quality dia dekat situ. And dia ada tali, dia ada plastic chain. Okay, tada! Warna dia lain dengan warna handbag. Nampak? Ada pendek dia, I tak tahu macam mana dia works. And dia punya tali panjang, tapi dia punya permukaan macam gini. Nampak? Macam kena buat sendiri. Okay, bagnya kecil sangat. Nampak? Okay, jom kita review dalam dia. Kualiti dekat dalam, jahitan-jahitan yang tak sama warna dia. Okay, but it's okay sebab bukannya harga RM100 kan untuk this bag. So it doesn't matter. I hope tak senang koyak lah. Okay, jahitan dia macam agak asal boleh lah sebenarnya, tapi kuat lah. Kuat tu kuat, cuma cara dia jahit tu kan, kalau macam bawah dia skuci tu kan, bergulung-gulung benangnya, dia lantak je, dia tak buka balik, dia je biarkan macam tu. Okay, tapi kalau korang nak photoshoot, okay. Tapi kalau korang nak pergi majlis yang high class, not recommend lah. But if you guys lepak dengan member and stuff, this bag is okay. Macam tu. Sekarang ni macam mana nak masukkan dekat tali ni dengan bag ni? Sebab buckle dia dah ada dah, tapi mana penyangkut dia? Tak kerti lah. Tak kerti akulah. Guys, I tak sure betul ke tak cara ni. I tak tahu. It looks ugly. Panjang lah kot ni, tapi dia punya accessories tu kat belakang. Okay, lepas tu pakai macam ni. Nampak? It's gonna look like that. Kalau sling, okay. I like the colour, I like the leather the quality. Walaupun benang dia, jahitan dia macam hodoh gila. And I don't like the tali. Tali dia buat I nak buat DIY, but then cara I hodoh lah, tak cantik. Faham tak? Penat. Okay, let's move on to the next handbag. Dalam ni ada two handbag, if I'm not mistaken. Okay, mari kita buka the bag pertama.
Not bad. Okay, nampak tak? Dalam gambar yang ditunjukkan tu boleh nampak kualiti dia 50/10 lah. Okay, tapi bila sampai, okay, my expectation is too high, which is leather dia, nampak tak kemek? Daripada jauh ni nampak butang dia punya shape. Sorry guys, video ni dia macam kejap gelap, kejap terang. I macam tak faham kenapa. Macam dia buat I macam anxiety. Kau kenapa kejap terang, kejap gelap kan? Pening pula aku. Anyway, bag ni dia berjauh kan, dia nampak dah sebenarnya kedut dia. Kedut sebab apa? Butang. Sebab leather dia lembik lah, boleh nampak tak? Shape butang dia ni. Dia tak ada apa-apa slot compartment. It's just one space macam ni. And space dia tak banyak. Dia boleh masuk phone and power bank. Itu pun make sure power bank yang nipis, bukan yang petak besar tu. And dia ada tali kecil macam ni. Dia punya jahitan is okay, tak ada macam benang-benang tercabuk tu, which is I like it. Sebab I boleh pakai anytime. I just grab and ready to go. Sebab dia tak ada benang-benang yang nak kena gunting apa ke. It's fine for me. And dia punya chain bagus, tak ada cala, tak ada macam warna luntur ke apa ke. Same goes to this one, walaupun dia tak ada stiker yang nak kena cabut tu. Even though ada bag yang murah, dia ada stiker. But some brand, some shop tak ada. Cuma yang I tak suka sebab dia punya leather tu lembik. Yes. Sebab ada juga bag yang I beli, bag ni lembik, tapi dia tak ada pun nampak butang punya kesan daripada dalam tu kan. Walaupun ada butang kat dalam, dekat luar dia masih cantik walaupun leathernya lembik. So, berpatutan dengan harga. Again, I said, kalau harga dia RM100, I'm not gonna like this quality. Okay, tapi disebabkan bag ni is mampu milik, it's affordable, it's cheap. So, this is my honest review. And this is the look. Cantik. Dua kali pandang dia akan jadi macam full cantik kak. Macam tu. So it's gonna look like this. I belakang sikit lah. Macam tu. Berangan juga loh. Okay, this is the last bag for today. I like the colour brown. Saya nak habis dah video kita hari ni. Sekejap je I shoot. Bagnya seolah-olah tali pinggang. Brown dekat sini, dekat real life cantik tau. Dia macam brown yang brown tu. Tapi dekat phone dia jadi macam brown orange ke mata I je. Tapi brown yang sebenar-benarnya cantik. Okay, this bag ada few colours. Tak silap dia ada warna purple, dia ada warna hijau tak silap. Dengan warna light cream macam tu. But I suka warna ni, so I pick this colour. Dalam dia ada lining, you all. Ambil kawan nampak. Dalam dia ada lining, bukan leather. Sebab dua bag tadi tu leather semata-mata. This bag ada lining and ada zip. Good job. They didn't expect that though. Ada orang dia suka bag ada zip, but unlike me, sebab I suka salah satu sahaja. Okay, so this bag is good. Okay, kalau korang nak bag yang murah but function well, this bag is good. Sebab dia ada zip and dia ada tutup. Untuk korang yang lalai kan, ataupun takut-takut, anxiety orang curi barang, this bag is okay for you. Unless dia koyak kat sini, koyak sekali lining kan kat dalam tu, aku tak boleh nak tolong lah. Belah atas ni kan, adalah yang tak masuk. Nampak dia ada warna putih kat situ. Tapi kalau tutup macam ni kan, kita tak akan nampak. Dia punya fokus tu akan lari ke hiasan dekat tali pinggang ni. Macam plug dia macam ni, nampak tak? And then another one. And then tali dia senang je nak pasang. Tada! And kita pakai. Tali dia panjang sikit lah, okay? Tapi okay, it's just nice. I like it. I like the colour, I like the feature. And semuanya boleh guna. Dia ada zip, dia ada button, and dia punya handle is just nice. Tak ada kerosakan. The jahitan is nice. And yeah, that's all. So that's it for today's video. I hope korang jangan lupa subscribe and turn on the bell notification. See you on my next video. Bye bye.